Why the heck? Ngebong bang banyak. Banyak banget. Orang. Tor. Ini masih kok ini Romel? Romel masih. Nice. Kenok itu, kenok. Majuin aja. Ayo buruan. Punya bandel lalo. Dalam rumah nih bang. Corona is the best. Nice. Loh, di bawah. Ya. Yeah. I am so. Gila lo kena ya. Di mana? Di sana ya, anjing. Dari atas rumah nih. Ya Allah. Dari fix. Namanya siapa bang? Nama gua GGWP Gepeng. Jalan baru. Produk dua tuh. Ini masih kok ini Romel. Romel masih. Masih ada lagi. Nice. Aduh, ada musuh lagi belakang. Kenok itu, kenok, majuin aja. Maco.
Berapa orang bang banyak? Ayo buruan. Punya bandel lalo. Ya, aku tak punya. Tonjok. First blood. Lihat nih. Loh, AWM gua terganti dong. Anjir, what the hell? Ini global, Bang. Ini global nya, Bang. Ini global nya. AWM, AWM. AWM. What the gun? What the hell? AWM nya tertukar, Bang. Sorry, sorry. Aku enggak lihat. Pantesan. Makasih ya. Hai, Bang. Hai. Oh, ini depan nih. Di tower mana? Tower ini. Oke. Knock. Knock itu, knock. Maju aja. Ayo majuin. Gas kencin. Udah berapa nih? Mati tuh. Lagi. Nih dah. Gak keluar buru-buru deh. Astaga. Aduh, ada musuh lagi belakang. Ayo, Kor, maju, Kor. Mati. Di
Disampah punya gua satu. Oh kagak. Kenapa ya PC lebih suka pakai AWM bang? Ya karena enak aja. Oke. Knock. Knock itu, knock. Maju aja. Eh, majuin. Gas kencin. Mati tuh. Lagi. Mira. Gak keluar buru-buru deh. Astaga. Rata. No skin rata. Rata. Waduh, waduh, hack. Waduh, waduh, hack. Waduh, hack.